Boleh serangkat ni macam lah kan. Okey, saya mau cerita sikit. Kita cuma tengok itu. Boleh. Okey, nama vaksin kita nak bagi CoronaVax, Sinovac lah. Sinovac, not Pfizer. Bukan, ini kerajaan bagi. Oh, kerajaan ya, bagi dengar. Kerajaan bagi Sinovac. Sebab saya banyak kawan cakap dia sudah ambil Pfizer. Tak, dekat sini kerajaan, boleh. Majoriti kerajaan bagi kita semua Sinovac. Semua Sinovac. Semua, so, yeah. We cannot choose. We cannot choose. We don't know, so. Okay. Sinovac, okay. Okay, kita akan bagi one dose is 0.5. Is 0.5 here. Okay. So single dose, okay? Okay. So expired on August lah. Okay. Still valid. Okay. Kosong. Wah, mana panjang lah. Banyak panjang ya. Sikit saja. Takut. Kosong. Kosong. Maman tahu hei. Maman tahu hei. Okay ya. Okay, kosong. Good girl. Okay, sini. Okay. 抖音。